Assalamualaikum. So hari ni kita nak naik bas. Cuba teka gimana? Di house bu. So keadaan sekarang amat panas. Kita tengah tunggu cik yang lain sampai. Kita ada action. Okay guys, sekarang kita kat Desa Pandan E16. Naik bas, tunggu budak-budak lain dan kita akan gerak ke House Boom Music 2023. Let's effing go. Kepada mak yang kat rumah tengah sedemat. Ucapan untuk Arek Lehman. Awak fire lah, awak Arek Lehman, awak antara videographer terfire. Kau kecut je sekarang. Video ni kat mana ni? Pukul berapa? Tahun ni gimana? Wey, jumpa sana. I know what you did last Raya. Sikit-sikit. I know what you did last night. Do you know what you did last night? You. Ada yang sekarang dalam bas 32, list saya hantar ke garasi 38. Mana lagi nama orang? Tapi nama ada siapa lah? Ada ni kan? Saya. Terus dah tak larat dah. Tapi sebab disebabkan ada house book, saya kembali bertenaga. Saya tu house book. Saya pening kan boleh? Nak penadol? Pening you? Kalau ada house book, kita kembali bertenaga. Kalau house, kau kasi boom. Ini kali boom. Tapi sebab ada house book, kita kembali bertenaga. Sekarang kita tengah tunggu bas gerak. Kondisi sekarang panas sebab aircon, tak rasa lagi kan. Bas belum gerak. Sebab dia macam membahang tu kan. Tiba-tiba. Hari ni okey lah. Dah makan roti, kenyang lah perut. Go lah nak pergi Sepang kan. House boom, untuk house boom lah. Tu lah, tengah tunggu bas gerak. Hendak menuju ke Sepang untuk house boom Chronicles and Force Park Boys. So let's go. Aku dah kongkong juga. Kuat. Nak kasi sikit je kan? Sikit-sikit je. Ada girlfriend dia tak? Ada. Satu background racing kan? Okay. Dah sikit eh? Sikit. Kira relax kan dia? Relax satu. Inilah perasaan saya pada hari ini. Saya memperasaankan benda ni dan saya berada di House Boom. Kita berada di House Boom 2023 di Sepang International Circuit. Kau nak aku ni? Oh, jangan cakap rindu si dia. Tutup mata. Apa ni? Yeah, I'm not with that. For real. If aku ketiak. If aku ketiak. Oh, he the real ketiak brigade. Aku tepat dengan jantungan layan ketamin. Tak payah
So time pakai Muzia berapa jam? So first ni you okay ultra aku dari tepi. Dekat tepi ah. Dari tepi sudahlah kena nampak macam tu ada tepi. Ah dia tepi ah. Aku dari belakang ah. Belakang. Jadi John Lemon akan buat speech. So before kita naik, John Lemon akan buat speech. Dia akan ambil masa 3 minit dengan VT. Dia ada VT. Habis VT, Big akan naik. Okay, bring up 4 Spark Boy dengan Chronicle. Boom. Terus VT start VT intro. Dan kita VT intro, babak 5 second je dah boleh naik lah. Terus standby kat atas stage. VT jalan je 1, 2, 3, 4, 5 pun naik. Terus standby. Semua pakai UD eh? Pakai, semua tutup. Semua tutup kepala eh. Senang. Ingat, Q korang LG7 masa. Lepas LG7 dengan lepas masa. Betul. Bagi gap dalam 5 seconds to 10 seconds. Kau punya Q based on last orang cakap, let's go cepat. Let's go cepat ni. Lepas tu, last baru semua naik lah. Dan then nanti segregate lah, susah reply pula sini geng us. First part point public enemy pula sini. So, kalau macam korang tengok tak puas ni macam baik, action time ni. Okay, ya. Okay, boleh. Okay, lepas Public Enemy, Ali, awak kena slay dulu. Diorang gitar dah habis final bunyi, lepas tu baru kita tukar visual last, game over. Baru sound awak keluar. Betul. Ah, ha, game over last. Kena tunggu gitar senyap dulu. Try dengan Public Enemy, perform dekat belakang ke? Ultra, lepas Ultra. Yang jalan boleh, yang rap boleh pergi depan lah. Yang mana lain tu boleh lepak-lepak belakang macam tengok-tengok lah kan. Tapi stay information lah. Tak, ini bagian masing lah. Nanti play around with the stage lah. Cuma jangan kacau bagian gitar lah. Buat diorang punya kawasan lah kan. Takut dia swing gitar tu kena dalam room kan. So, means kalau susah reply, performance kat belakang lah. Boleh, boleh buat belakang ni. Betul. Senang. Tak confused. So, City Boys satu semua boleh lepak depan main depan. Dan bila masuk problem enemy baru switch pula. City Boys pergi lepak belakang lah. Okay? Boleh. Entrance kita masuk ke kanan lah. Betul. Satu side je senang. Kita perlu jalan-jalan pergi. Okay, yang belakang macam biasa. Rojak. Amar mana Amar? Belakang Rojak, Amar, SBB, CTV, campur. Sebelum tu kan ada final round. Yang kau keluar visual chronicle sebelah kat kiri. Lepas tu, Fire Burst Swap Boys sebelah kanan kan. Keluar je gambar Fire Swap Boys. Aku terlampak. Final round. Okay. Joking. Hari ni. Kita joking ni. Tapi joking. Force Park Boys and City Boys ya. Force Park Boys, City Boys. So Force Park City. City Park Boys. City Park Boys. Besar. Dukung dia. Scram. Pernah nampak tak? Gangster scram lah. Ada dia sekali jalan. Marah si tu. Tu saya terbalik tu. Body stuff pun tak boleh. Sorry eh, sorry rakam. Content now. Content now. Oh, kau zoom ke apa? Kau zoom out eh? Aku suka content. Pondi ke ni? Sorry. So, harapan ni. Okay, bravo. Let's go.
CPS who hide me. I don't take complaints, I don't care. You don't like me. You don't like me. You don't like me. You ain't got no brains, but sober, try not to mind. Really, legend. Kau ikhlas tu bitch, they keep coming in. Aku dah tak boleh, dah fit in. So aku back kau yang feeling. How ya doing? How's the music? Okay ya, eh? Okay ya, eh? Penat eh, penat, nampak macam penat semua. Okay. So macam semua orang tahu, hari ni Force Park Boy and Chronicles collab stage ni. Aku nak korang tolong aku. Kita jerit sama-sama. Pusing, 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 pusing. Force Park Boys. Tolong, ada aku habis lah.
bagi aku buat kerja sikit. Lightweight dengan bro list, kerja berat semua clean. Free bounce buat craft, set piece semua clean. Turun engine kalau lu tak nak beratur, heavyweight kena gain. Base hard pekat seratur, tangan kau pekat lu tak main. Top boy, sakit marasyah macam aku glow boy. So check, top boy, buat ke bawah tapi clean macam top boy. Rasa tu tak best. Okay, salah tangkap dengan jelly like. Yes, aku fly macam heli like. Susah reply, jangan text, that's a fact. Maaf if rasa tu tak best. Okay. Ready? It's the last song. Last song from us. Us home. You know what it is? Where must be that? You know what it is? You know what it is? Yeah. You got scared. Open that shit up. Hati-hati. 24/7. Man, I'm not real. I got it. Call you coming, let's talk. Public enemy. 24/7, hanging with my enemies. I got enemies, got a lot of enemies. Call the public, let's talk. Look at English people dia cakap elok sikit, kau elok sikit. Jangan macam-macam. Jadi border. Ni balik. Ada lagi tak?